Hai guys, hari ni saya nak share resepi untuk buat chocolate chip cookies. Bahan-bahannya, 1 sudu kecil baking soda, 1 sudu kecil MPlex dan 1 sudu kecil baking powder. 250 gram butter, 1 biji telur, 10 gram cocoa powder, 150 gram brown sugar, 250 gram tepung gandum, 50 gram gula dan 200 gram coklat chip. Oops, tertinggal satu bahan, 1 sudu besar vanilla essence. Mula-mula masukkan butter, masukkan brown sugar, gula, lepas tu kita kacau sampai sebati. Kalau ada mixer lagi bagus, tapi kita orang tak ada mixer. Kacau, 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 kacau lagi, kacau lagi. Okey. Pecahkan telur dan masukkan dalam adunan. Lepas tu kita kacau sampai sebati. Masukkan esen vanila. Lepas tu kita sebatikan adunan. Ok, next kita ayak tepung ke dalam adunan sampai habis semua tepung. Lepas tu kita masukkan pula serbuk koko. Kita ayak juga. Lepas tu tambah baking soda, MPlex, dan baking powder. Ayakkan semuanya sekali sampai habis. Lepas tu kita kacau lagi adunan ni sampai dia sebati. Ok, next kita masukkan pula coklat chip. Dan kita gaul-gaul sampai sebati. Okey, dah siap. Lepas tu kita sejukkan dalam peti ais dalam 2-3 jam sebelum bakar. Lepas 2-3 jam tu, keluarkan dan adunan sedia untuk dibakar. Bentukkan adunan dalam baking tray. Boleh buat macam-macam bentuk yang korang nak. Tara, dah siap untuk dibakar. Bakar pada suhu 180 selama 15 minit. Tak susah pun sebenarnya. Bolehlah try buat. Selamat mencuba.